Dan lebih mendukung ceritakan, Mati Pertua, Yang Muhammad Adun Batu Buruk menggunakan loudspeaker speaker, menggunakan heller, pergi berkempen di pasar Kedai Payang. Memberi janji bahawa sekiranya PAS menang Pertah Tengganu, pasar basah Pasar kenapa yang tidak akan dirobohkan Ini merupakan satu pengkhianatan Kepada orang Melayu yang berada di situ Sebab Datuk Yang Pertua, pasar itu boleh runtuh Bila-bila masa Kita dapat laporan kepada JKR Kita minta tempoh setahun JKR kata tak boleh JKR hanya berani keluar surat 6 bulan sahaja Kepada kain negeri Kerana bangunan ini tidak selamat lagi digunakan Semua besi-besi di bawahnya reput Tidak ada besi lagi bila-bila boleh runtuh. Tapi adakah yang berhormat yang ada PhD ni bertanggungjawab? Malu kita. Kalau runtuh, dikatakan tak bertanggungjawab. Sehingga runtuh mati orang, cerah orang. Bila nak robohkan, kita jadi hero. Sedangkan bangunan tak selamat. Saya boleh buat, saya, saya boleh jumpa peniaga, saya boleh Saya kata, okey. Saya boleh beri perang kewantuan peniaga dengan satu syarat. Tanda tangan, satu surat perjanjian. Apa-apa berlaku, Kau yang tidak bertanggungjawab. Satu. Tapi ada satu lagi saya kata. Saya mesti pasang notis besar-besar. Kepada para pelanggan pasar basah kena payang. Sekiranya apa berlaku, runtuhan dan sebagainya. kami tidak bertanggungjawab. Jadi siapa nak pergi pasar? Orang takkan pergi. Pasar takkan laku. Kesan dia juga akan merasa. Nak main politik, mainlah. Yang petua. Kita nak buat perubahan. Pasar yang baru. Yang elok, yang sempurna. Datuk yang ditua. nak jawab dulu. ini saya beri. Spesifik. Sekejap, sekejap. Sekejap, pasar. Jawab Tak Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Tak ada masalah. Tahu. Masa panjang lagi Sebab saya kata kepada Tuan Pertua Kalau kita bertanggungjawab Kita nak buat pasar kedai paling lebih sempurna Kerana ini merupakan Tempat tumpuan para pelancong ke Terengganu Dan kita nak pasar lebih selesa Dengan kedai pakaian yang lebih selesa Lebih besar, lebih luas, lebih sempurna Ada ekon semua sekali Dan pasar, pasar itu kita nak pindah ke cabang tiga tak sesuai lagi kerana dulu pasar-pasar ini berada di pisir sungai Sebab dulu pengangkutan ialah menggunakan bot Hari ini orang dah guna bot lagi dah Orang ada kereta, logi, bank ada belakang dah Sebab itu kita tengok jarah pasar dulu Semua tepi pantai, tepi sungai Pasar Kemaman, Pasar Dungu, Pasar Marang Tapi dengan lima sungai takkanlah kalau tidak Apa berlaku ke pasar-pasar di Kuala Lumpur Pasar Selayang bukan tepi sungai Sebab ini dah mudah, kemudahan transport dah lah digunakan tak sesuai lagi. Lepas tu kena pindahkan. Pasal basah ke cabang 314. Kita buat dengan keadaan lebih sempurna dan sebagainya. Nak tambah lagi. Tapi tiba-tiba ini yang dilakukan. Okey silakan. Yang di bawah saya spesifik tentang pasal ini. Isu dia adalah memindahkan. Macam yang amat berhormat sebut. Memindahkan mereka ke cabang 3. Yang mana pasal baru ini dibina oleh Tuh Tempau. Pasal baru ini atas macam yang bohmak yang mak berhormat sebut atas satu uh, tari air longkang besar yang diberikan kepada tuh tempau buat dan penduduk peniaga-peniaga uh, ikan uh, di Pasar Payang akan dipindahkan ke cabang tiga. Isu yang saya bawa ialah kita kalau kita perintah insya-Allah kita tidak akan pindahkan mereka. Runtuh kita baiki dan dan kita berikan jaminan bahawa kita tidak akan pindahkan mereka. Itu aja, bukan bukan isu kita saya khianat dan sebagainya. Itu spesifik. Apa hmm. rasional untuk kita pindahkan mereka ke cabang tiga? Tidak ada rasional di situ. Datuk apa tu? Apa tak ada rasionalnya? Sekarang ni, sekarang ni, pagi pasal itu dia pagi je. Petang nak pakai dah. Sekarang melibatkan bau dan sebagainya. Pelancong-pelancong datang. Nak membeli belah tak sesuai dah pasal itu dengan pasar kering yang ada nak beli pakaian dan sebagainya. Sebab itu kita pindahkan semua pasar-pasar ini ke satu tempat di cabang tiga. Tak timbul lah soal sekarang di pasar gabung dan sebagainya. Jadi situ untuk pelancong saja datang untuk beli pakaian dan barang kering. Apa susah? Ini? Itu tak rasional lagi. Tak kenapa disebut kontraktor itu juga dipilih oleh kontraktor PAS. Saya sebut dah tadi. Yang dapat projek itulah projek PAS. Zaman PAS. Dan kalau teater itu berbincang, dia berserah projek itu kepada kawan. Bukan kita yang pilih. Ya, Muhammad tidak tahu. Saya dah bersebut berulang kali. Kita ada rekod, kita ada semua. Sebab itu timbul orang uh, kroni. Sedangkan dipilih ini, dipilih oleh PAS. Oleh kontaktor yang dipilih oleh PAS. Dia tak mahu buat ada projek ini, dia serah pada orang ini buat. Dulu saya dah jawab dah. Tuan Guru Menteri Besar sendiri pergi resmi. Dua hari sebelum pilihan raya. 30% kepada lembaga tabung. Apabila kita runding balik, dia serah pada kita dapat 50%. Lebih jauh lebih baik dealnya. Dah ada perjanjian pun ketika itu. Ini fakta. Bukan kita bohong. Sebab juga tadi, tak sesuai lagi pasal itu, pasal basah itu berada di tepi sungai. Dah kalau roboh pun buat baik situ pun tak sesuai sebab kita ada perancangan lain untuk lebih sempurna kita nak waterfront kita tengok sekarang masalah yang kita hadapi kepada apa ni pengusaha-pengusaha bot penambang bila air sungguh di sebelahan kawasan itu ialah batu bot penambang tak boleh menghampiri pasal kawasan berdekatan kita terpaksa buat terusan sambungan dan nak tambah Bot-bot untuk pergi ke dadang Redang lebih banyak Sekarang ni hanya 2 bot, muat, 3 bot Kena buat sampai 10 bot Ini perancangan kita akan datang Yang beramat tak tahu perancangan kita Apa yang kita rancangkan Tapi yang beramat cakap je Ini masalahnya nak main politik sepanjang jalan Seolah-olah kita nak mengkhianat Seolah-olah kita nak buat itu Kalau nak undi dan berjanji macam-macam Kita tengok sendiri Apa yang disebutkan kalau orang lain kau ni. Kita ada rekod. Pah mengatas lima tahun je. Berapa banyak ANZ dapat projek? Berapa banyak ANZ dapat projek? Saya dah baca senarai dulu. Projek di Taman Rakyat, Dungun. Kita belanja. Tambung tanah. Buat jalan. Buat elektrik. Tanah 60 hekar. Tapi boleh pah mengatas diserahkan dah patut oleh korporat korporat dia Allah beri kepada NZ dengan pulangan 3 juta kita tambah tanah 5.5 juta tak termasuk buat jalan buat longkan masuk bekalan air api tak termasuk harga tanah 60 ekar yang betul berapa nilainya 3 juta beri kepada korporat begitu juga projek dipaka arah supaya dibuat oleh epic tapi konteksturnya ANZ. Begitu juga projek itu Adis. EDV. Siapa mereka ini? Cina juga kalau sebut Cina. Tak susah lah. Kalau kita kata gitu, dia kata kita resis. Arahkan Jabat Bandarang Tambor Tanah. Jabat Daerah Tambor Tanah. Lepas tu, bui ke swasta. Buat projek di Gelombila. Cakap berjuang Islam. Berumah kata unit. Surah tak ada. Sebab kita ada yang pertua. Cakap siang pandang-pandang. Cakap malam dengar-dengar. Kerajaan rakyat telah pernah memberi mandat kepada kita.